Assalamualaikum. Nama saya Amirul Rukman Bekaharudin, asal Terengganu, daripada Fakulti Sains Matematik. Hari ini kita akan mengenali bentuk kata. Prof. Emeritus Dr. Dr. Nisa Fakai mendefinisikan perkataan ialah satu unit ujaran yang bebas dan mengandungi makna yang terdiri daripada satu atau gabungan beberapa bentuk bunyi bahasa. Pembentukan kata dapat dilihat dari segi unsur-unsur yang membentuknya, yakni unsur-unsur yang bagaimana dan juga hubungan paradigmatik atau unsur-unsur berkenaan. Unsur-unsur yang mendirikan kata adalah morfem, dan penelitian tentang gabungan morfem menjadi kata itulah yang dikenal sebagai morfologi. Terdapat empat jenis bentuk kata. Yang pertama, kata tunggal. Kedua, kata terbitan. Ketiga, kata majmuk. Dan terakhir, kata ganda. Hari ini kita akan mengenali kata terbitan. Terdapat perbandingan tentang definisi kata terbitan oleh Dato' Dr. Nisa Fakai dan Dr. Abdullah Hassan. Dr. Nisa Fakai mendefinisikan kata terbitan ialah bentuk perkataan yang dihasilkan melalui proses pengimbuhan, iaitu proses menggantikan imbuhan pada kata dasar yang disebut sebagai kata terbitan. Imbuhan terdiri daripada morfem terikat, sementara kata dasar ialah bentuk morfem bebas yang dapat menerima imbuhan. Hanya segelintir kata dasar merupakan morfem terikat yang disebut akar. Imbuhan ialah bentuk morfem yang tidak boleh hadir bersendirian dalam ayat, iaitu harus diimbuhkan pada bentuk yang lain yang merupakan kata dasar. Berdasarkan kepada kedudukannya pada kata dasar, imbuhan dapat dibahagikan kepada empat jenis, iaitu kata terbitan berawalan, kata terbitan berakhiran, kata terbitan berapitan dan kata terbitan bersisipan. Kata terbitan berawalan hadir sebelum kata dasar. Kata terbitan berakhiran hadir sesudah kata dasar. Kata terbitan berapitan hadir secara mengapit kata dasar. Dan kata terbitan bersisipan hadir di celah kata dasar. Manakala Dr. Abdullah Hassan pula mendefinisikan kata terbitan sebagai pengimbuhan. Pengimbuhan ialah proses membentuk perkataan. Ia dilakukan dengan mencetakkan imbuhan kepada kata dasar. Kata dasar juga boleh terdiri daripada morfem bebas atau terikat atau satu perkataan terbitan hasil daripada pengimbuhan, penggandaan dan pemajmukan. Imbuhan adalah morfem terikat, iaitu morfem yang terdiri tidak dapat berlaku sendiri. Imbuhan mesti dicantumkan kepada kata dasar terlebih dahulu. Imbuhan terdiri daripada empat, iaitu awalan, akhiran, sisipan dan apitan. Konklusinya, kita dapat melihat persamaan pendapat antara buku Tata Bahasa Dewan dengan buku Linguistik Am dalam membentuk perkataan yang dihasilkan melalui proses pengimbuhan. Walaupun dari segi istilah yang berbeza, tetapi hakikatnya proses yang berlaku adalah sama. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi.